Halo geng, selamat bertemu kembali. Okey, kali ni saya nak buat konten untuk motor Suzuki Belang, iaitu tukar dia punya oil coolant. Okey, yang ni masih standard lagi. Dia berapa layer tu kan. Jadi saya tekor yang baru ni, oil coolant ni dia ada 5 tingkat. Ini 5 row. Okey, macam ni dia punya keadaan ni. Bentuk oil coolant ni sama macam yang original, cuma dia lebih satu lah. Okey, saya akan cuba pasang oil coolant ni. Mula ni kena buka yang lama dulu. Kita lepaskan skru pada pipe minyak dia ni. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Okey, skru dia ni ada macam lain sikit lah. Dia mungkin benang tu. Tak tahu lah, mungkin pasal oil coolant yang baru ni, benda baru. Jadi dia ada fit sikit masuk skru dia ni. Tapi kalau kita paksa boleh. Pasal saya cek benang dia lebih kurang sama. Tapi rasa tak ada masalah lah. Great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free.
Okey geng, apabila dah siap ni kita kena check lah betul-betul tengok ada leaking tak